So now we are going to pre-wed shoot. Ni Jungkook ni dah dekat dengan apa tengok sebahagian kat belakang kereta ni je boleh? Boleh. Lepas tu apa lagi dia nak pergi ke mana? Looking for cafe to shoot pre-wed. Ini tangkap lambayu. Ha? Ini bukan bagi hadiah kat I tu. Tak, Amin, dia tangkap lambayu lah ni. Yalah. Dan nama I punya, I punya lah. Kau ada waktu? Sebabkan awak gelang pink dan merandung. So we can walk around like this. Why? Tadi ayah ada dengar macam the daily ni? Ya, this one. Haa, this one. Oh, ya. So, mana satu shot yang dia... Hello. Oh, the lighting is so good. Kan? Where's your headphone? Just Hai, nama Ashrina. A-S-H. Ashrina. Kau rekan tu macam mana? Why are you going to do here? Shoot. What shoot? Pre-wed shoot? Pre-wed. So yeah, what no place is touching. This is the daily fix. I think this is quite... It looks vintage and classy. Thank you.
a few shots.